Kau cuci motor ke tak? Okey. Sekarang ni tinggal 2 orang je. Lagi 2 orang kereta tadi dah balik. Azhar pun dah gerak. So tinggal aku dengan Farid je lah ni. So kita 10 minit pergi dam jap. Selangor ke? Pergi sampai dekat dam tu je. Dam saja. Jangan naik Bukit Fraser. Tak. Sebab sana ada luar ni lah. Kita pergi ni je. Memang saya punya ni sampai ke dam tu je. Grup tadi tu kan? Apa dia? 2 orang ni. Tak, kita orang 2 orang je. Okey. So nasihat dengan pergi sampai kat Bukit Fraser. Okey, tak. Sebab sana ada negeri lain, nanti kena ada Okey. rentas negeri. Masih je. Assalamualaikum. Layan ala-ala nubis Layan corner. Ala-ala nubis Meleper. So this is KKB punya ni lah, bridge. Depan ni kita akan sampai ke KKB Dam. Farid ada kat belakang. Tu lah. Tu Farid. Hari ni kita orang berdua je lah. Jalan Layan corner, relax, nice lah, nice. Tapi tak boleh nak ke Fraser lah, sebab negeri dah lain kan.
Cari pot layak menarik sikit lah. Ni pot tak menarik. Geng motor Manja. Jauh hari ni jalan. Ha? Jauh hari ni jalan. Ada ya. Tapi sedap jalan dia. Jalan dia kuat. Ha. Ni dia sebenarnya kat depan aku tak ingat yang nak masuk ke Sungai Ciling tu. Tapi Sungai Ciling tu biasa kiri kanan tu memang banyak kereta orang jalan masuk dalam. Tapi ni still lagi dam lah. Ni pun kosa ramai dah belah Perak Ha? Dia kat mana? Pahang ke? Pahang. Perak? Pahang. Cuak apa siut tadi? Siut. Lah situ ada roadblock. Haa. Yelah sebab situ pun paling dekat dengan pekan. Kalau dia buat roadblock kat tengah-tengah hutan ni. Nak patah balik satu hal pula. Jadi apa-apa pesan tu lah. Ni semua pergi sampai ujung kan ni aku rasa. Ujung patah balik. Kau nak patah balik boleh. Kau nak test luck sampai hujung, kita patah balik. Ha? Kita patah balik lah. Lagi best main basikal ni. Ha? Lagi best main basikal ni. Serius tu lah. Tapi orang tak tahu lah. Kau parking, kau pergi dekat apa nama apa tempat tadi tu? KKB tu. Terus ni lah. Oh, kau dengar tak? Saya dengar ada orang Layan kan. Tu sedap tu. Empat silinder. Confirm. Daripada jauh pun dah sedap bunyi. Ada orang Layan sini je rupanya. Haa. BM baik. Geng-geng lah tu kan ni. Atuk lah jarum darat. Memang best lah. Ha? Jarum darat memang best lah. Dengar. Kita tengok. Oh, motor lah. Oh, motor eh? Ha. Kau ingat dia? Dia tu orang dekat KKB, empangan KKB. Empang tu. Macam lah. Ha. Tengok.
So kita gerak lah. Lagi kalau kau dah ready nak gerak, macam nak potong aku, sebab kalau kau dah tahu jalan nak balik tu, kau bagi signal kat aku, kau terus ni pun tak apa. Sebab kalau kau janji dengan member kau kan. Tadi ada sempat lah Layan 1-2 motor bermain jerung darat. Masuk dalam grup motor. Konvoy.
Ha? Betul. Kau rasa? Tak tahu. Ikut highway. Senang. Nak naik kat ni. Boleh lah.